Okey uh, saya assalamualaikum. Saya akan menunjukkan cara menggunakan tracker untuk membuat uh, analisis uh, mekanik bagi video. Terus sebagai contoh saya ada video yang saya ambil menggunakan iPhone. Okey, lihat kat sini dalam masanya dalam uh, 4 saat. Video 4 saat ni sangat pantas jadi saya nak tengok uh, apa tu gerakan apa jatuh bebas. So video yang baik uh, biasanya video yang kita uh, ada kontras di antara objek dengan uh, persekitarannya. Okay, lihat dari semula. <coughs> okay, video ni saya akan uh, analisis gerakan uh, jatuh bebasnya. Uh, kita buka uh, software tracker. Tracker. Kita hanya perlu drag saja, uh, drag saja uh, video yang kita ada uh, boleh pelbagai format mo, um, format AVI, uh, AVI MP4 dan sebagainya kita boleh masukkan terus. Okey. So pertama sekali uh, kita dah load gambar kat sini dan kita boleh lihat gerakannya, gerak perlahan. Okey. Gerak perlahan. Okey, dan tracker ni telah memisahkan video tu kepada bingkai-bingkai. Uh, dengan sela masa yang tertentu. Okay. So dalam video ini uh, ada 120 frame uh, atau 120 bingkai. Kalau kita mahu lihat dengan lebih detail kita boleh pergi ke sini. Okay, sini. Okey di sini ditunjukkan bahawa uh, masa di antara frame dia terbingkai itu adalah 0.03 iaitu kalau macam kita detik tu uh, ialah sel masa di antara titik kan uh, jadi ini sel masa dia 0.03 dan frame dia uh, bilangan frame bagi video inilah 30 uh, frame per second ataupun 30 fps. Uh, okey Tadi uh, kita kembali kepada gambar ni kita tengok dia terbalik apa tu tak sesuai sebab uh, video dia jenis melintang jadi apa yang kita boleh kita, kita nak rotate kita putarkan kita pergi ke video kita filters kita pergi ke sini ada pelbagai pilihan kita akan uh, boleh uh, apa cuba tapi kita nak tengok kat sini ialah rotate kita akan rotatekan dia ke kiri Okay, close So sekarang dia, dia dah betul kan kita dah dapat Uh, yang betul. Okey, kita tengok lagi semula. Gerak perlahan Okey, so just nice. Gerak perlahannya Okey. Sekarang ni kan kita nak memilih uh, scene yang betul. Okey, jadi saya nak pilih scene yang sini. Bermula daripada dia melepaskan uh, bola. Okey, stop. Okey, kat sini kita boleh tengok uh, apa frame by frame, one step back. Ke belakang satu-satu. Ataupun kalau kita tak mau kita nak skip banyak, skip dua frame, kita ada kat sini pilihannya. Okey kalau kita ada uh, video yang panjang lah biasanya kalau video kalau video pendek okay, kita tengok nak kita nak tengok satu persatu. Okey, so pada saat ini, pada saat dia melepaskan bola ni ke atas, kat sini ialah pada frame yang ke-31. Okey, jadi ini ialah uh, apa tu pemula yang kita nak pilih pada frame yang 32 ke 32. Kemudian dia dibaling ke atas, bola itu sampai ke atas dan kembali ke tangannya. Okey, sampai situ, ini bermakna frame kita perlukan ialah frame ini sahaja. Frame uh, 32 yang tadi. Dapat tak balik? Okey. Okey, frame di mana dia mem, me, apa baling bola dan sampai semula. Jadi ini saja uh, apa tu frame yang berguna bagi kita, yang frame seterusnya tadi kita nampak dia macam dah uh, tak berapa apa tu balingan tu tak bercantik kan? Jadi kita pilih uh, ruang yang kecil ni saja. Okay, kemudian bila kita dah uh, kita dah pilih frame, kemudian kita pilih uh, mass point, ataupun kita kena tandakan objek kita. Kita tandakan dengan kita wujudkan create new track, kita pilih point mass. Okey, point mass kat sini akan keluar graf di sini. Jadi kita ada kita nak tengok dia punya sesaran dia ke atas. Jadi kita boleh pilih paksi Y kat sini. Ni paksi Y. Okay. Okey. And then uh, apa tu kita boleh uh, kita boleh uh, track satu persatu gerakannya. Kan? iaitu dengan menekan butang shift. So apa okey, butang shift. Sebegini. Okey. Ha, kita klik saja sambil kita tekan shift sambil klik bola tu okey so kita dah dapat satu point satu point tadi kemudian dia akan pergi frame yang berikutnya kita tandakan lagi okey frame berikutnya kita tandakan kat mana kedudukannya ada lagi sambil kita menekan butang shift okey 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 Okay, okay, shift, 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 shift click, shift click, shift click, shift click, shift click, And then shift click, shift click, shift click, shift click. Okay, kita dah tamat. Okay, kita lihat di sini kita dapat uh, dia punya uh, trajectory apa kalau apa tu kita punya titik-titik pada mas, pada mas, selama masa kalau kat sini kita dapat table eh pada 0.033 apa tu selama masa di antara frame nanti kita tengok kat sini dia cantik kan bentuk a uh, bentuk yang bulat membulat seperti ini iaitu sesaran melawan masa okey Kemudian kalau kita lihat kat sini dia punya graf ni ni tak macam tak betul, -betul eh. Uh, contohnya uh, kita pergi kepada frame yang ke belakang. Okay. Kita sambil tu kita tengok pada graf ni. Kan okay. dia ke belakang ke belakang, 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 belakang. Okey. So kalau kita tengok pada koordinat ni, koordinat ini 2 0 -2 4 ni uh, ini adalah apa arbitrary value. Maknanya kat sini bukannya 2.5 kan Maknanya dia tidak apa tu ter, uh, Bukan satu ukuran yang betul Jadi kita buat kita uh, Saya dah ukur daripada kepala dia ni Kepada tangannya ini uh, 64 cm Oleh itu kita letakkan pembaris New calibration stick Kita letakkan pembaris Daripada sini kepala dia ke, uh, ke, Dia dah keluar kat sini kan okay. Okay. Kita tarikkan sahaja ini Dengan ini Okey. Okay, so, bergantung kepada uh, video anda. Jadi, ini video saya ini uh, memang dia punya ketinggian sini ke sini. Saya, daripada sini ke sini, saya sudah ukur 64 cm. Jadi, saya nak buat dia graf ni dalam dalam unit meter. Oleh itu, dia ialah 0.64 meter. So, perhatikan ni. Eh, nanti bila saya klik, okay, dia, saya masukkan nombor kat sini juga akan ber, apa tu akan bertukar. Okey. So 0.64 Kemudian kita kena letakkan juga uh, Kita punya uh, apa tu paksi Paksi untuk kita definisikan asalannya Sekarang asalannya di sini Kita letakkan asalan itu di sini Asalannya Pada saat dia melepaskan bola Okay Pada saat dia melepaskan bola Okay Kita tengok gerakan ni semula uh, Satu persatu Okay dia melalui paksi Y tu kan Ha, okay, kalau lepas tu nampak sengit sikit Mungkin kita boleh adjust Kita adjust sedikit ini ke tepi Ke tengah sini Kemudian kita boleh rotate apa Putarkan sedikit ke atas okay. Maknanya kita punya ni uh, trajectory, kita, trajectory kita ini Agak ke sending Sebab balingan tadi ke sending kan eh? okay. Jadi kita akan lihat kat sini Dia punya tu cantik lah Maksimum dia lebih kurang 1 meter Maknanya daripada sini ke sini ialah 1 meter so logik eh 1 meter okey ni untuk graf y kita uh, ini ialah data-datanya Nah, kita mungkin tertarik dengan uh, velocity halaju melawan masa uh, dalam gerakan jatuh bebas uh, supaya pelajar boleh lihat apakah uh, kesannya kita kita boleh pilih di sini plot kita boleh pilih plot kita pilih uh, paksi ni sebagai so kita boleh pilih banyak eh quantity yang berguna di sini kita ambil halaju pada paksi y Okey, so kita lihat kat sini halajunya menurun eh. Kita boleh lihat, kita boleh tunjukkan kepada pelajar kita apabila pada saat dia melepaskan bola. Pada saat dia melepaskan bola, uh, dia pergi ke paksi Y. Kan? Uh, maknanya halaju uh, dia naik ke atas, maknanya halaju dia berkurang. Okey, kita boleh tunjukkan gitu. Okey, so kita tengok step by step. Okey, halajunya berkurang kemudian harajunya menjadi sifar dan seterusnya menjadi apa tu semakin bertambah pada arah negatif. Okey, sekarang saya akan tunjukkan bagaimana untuk kita buat penjejakan automatik. Okey, penjejakan automatik ini memerlukan uh, sedikit apa tu apa tu skill lah. Okey, di sini saya buang apa tu track dia. Kita boleh buang track. Okey, untuk mem, untuk kita buat penjejakan automatic tracking automatic uh, tracking auto, track kita kena ubah Suai sedikit supaya uh, kita dapat kontras di antara objek dengan persekitarannya saya pilih negatif. So negatif ini kelihatan hitam. Kemudian saya a uh, kontraskan lagi uh, bola dengan ni saya pilih brightness dan saya buat kontras. Kontras so kita akan lihat bola itu hitam yeah. jadi dia akan membezakan bola itu dengan sekitarnya okey so kita lihat ya satu sebab satu kita nampak hitam okey kita akan membiarkan uh, kita akan mem mengarahkan uh, software ini untuk menentukan secara automatik kedudukannya kalau tadi kita buat secara manual di mana kita tekan control dan shift di sini kita pilih uh, apa tu auto tracker auto tracker kita klik auto tracker ini kita pilih ah uh, track ya kita kita pilih track kita mass uh, kemudian ini uh, di sini ialah evolution rate kalau kita buat terlalu tinggi mungkin ah uh, apa tu uh, tak match lah atau sebagainya tapi kita buatkan 20 20 kita pilih 20 dahulu okey so untuk memulakan uh, auto tracking kita tekan control shift Okey, kita tekan control shift. Okey. Kalau dekat kat sini, uh, kita tekan control control shift. So apabila kita buat control shift ada keluar bulat bulat kat sini. Okey, apa keluar bulat di sini, kita tekan control shift dan kita klik. Okey. So, kita besarkan sedikit ruangnya di sini ke okay, ruang ruang apa ruang detection kita katakan ruang detection detection area okey so ni kita dah siapkan template dan ini ialah pada lukisan ni jadi apa tu software ni akan pilih uh, warna hitam yang uh, yang yang berapa banyak apa, apa apa ruang yang meng, yang sama dengan template kemudian kita buat search search mana dia akan pilih secara automatik kita buat search okey dia akan pilih secara automatik dan kadang-kadang kadang-kadang dia ter over eh dia over Maka kita kena bantu dia juga. Kita luaskan sikit dia punya area of detection. Okay, kita sambung semula. Search this. Okay, so dia akan meneruskan lagi uh, tracking itu. Kita biarkan dia. Okay. Dan kembali ke belakangnya. Dan selesai. Close. So, dia akan buat uh, secara automatik di sini kita akan dapat yang apa tu graf yang lebih cantik eh berbanding yang auto track apa manual tadi sebab dia dah dia dah buat pengiraan yang cantik kat sini ah uh, okey begitu sahaja okey kita boleh uh, kita boleh juga apa tu uh, apa buat di sini apa benda uh, kita boleh pilih trail uh, halaju okey uh, itu bergantung kepada kreativiti lah yang penting kita akan dapat kita dah dapat uh, apa tu titik-titik yang penting untuk kita buat analisis. Okay, selamat mencuba.